Seperti yang anda sedia maklum, fasa pertama program imunisasi COVID-19 kebangsaan telah pun dilancarkan dan suntikan vaksin telah mula diberikan kepada petugas-petugas barisan hadapan di seluruh negara. Fasa kedua yang akan dimulakan tidak lama lagi disasarkan kepada golongan berisiko tinggi dan warga emas. Manakala dalam fasa ketiga pula, vaksinasi kepada golongan berusia 18 tahun ke atas akan menyusul selepas itu. Saya ingin mengambil kesempatan ini untuk menyeru kepada rakyat Malaysia agar mendaftarlah dengan segera untuk vaksinasi. Lindung diri, lindung semua.